Ini pula kisah pelakon drama pujaan hati kanda, Sarah Hildebrand, yang dengarnya telah menjadi mangsa penipuan dalam talian dan mengalami kerugian berpuluh ribu ringgit. Kami di Melody cuba mendapatkan Sarah untuk mengetahui hal ini. Ha, jom kita dengar. Okay, Sarah, baru-baru ini Sarah ada mendedahkan tentang Sarah terkena penipuan oleh scam. Apa yang Sarah boleh kongsikan tentang kejadian ini dan macam mana boleh terjadi? Masa tu kat rumah, bangun tiba-tiba dapat call. I was at home alone, my husband still sleeping. Dalam pukul 10 lebih macam tu. Macam biasalah diorang call. They pretend macam diorang ni pegawai LHCN lah, apalah, polis lah. And then they really like macam they gertak you, they make you scared. So I'm sure ada benda macam psychological factors dalam main-main kan. So they tell me yang I ada tunggakan cukai di bawah company under my name, but I don't have a company under that name. So I macam apa benda ni kan. Dia kata, oh, if you tak bayar tunggakan cukai ni, you kena pergi court, kena bayar saman. Memang I tak nak lah bayar untuk benda yang I tak perlu bayar. They told me that I had like about almost like 50,000 ringgit yang perlu dibayar tunggakan cukai. Itu yang buat macam rasa macam, eh, siapa nak bayar banyak macam tu, right? Kalau tak perlu. The sergeant that I made a report tu, dia cakap case ni kebanyakannya case pukau. I believe it because after I letak phone, memang I rasa macam, ya Allah, apa yang aku dah buat ni kan. Macam kita sedar tapi you tak sempat nak react atau take action when you are on the phone. So after I letak phone tu, memang macam menyesal lah. But nak buat macam mana, it already happened. Okay, Sarah, mungkin ramai di luar sana ingin tahu berapakah amount kerugian yang Sarah alami yang Sarah boleh kongsikan kepada peminat di luar sana. Okay, kalau boleh I want to keep it private, but to me it is a big amount because I work very hard for my money. I mencari rezeki yang halal. I really, it's just not fair. But from what I know, ada orang share story dia pun kena scam juga. Diorang hilang duit yang lebih banyak daripada apa yang hilang. So I just feel like kita kena buat something, like stop the scammers. Dan lebih sekarang ni PKP, people are trying to scam, people are trying to get money. Memang sekarang ni dalam keadaan yang macam sangat susah kan. Economy is very like not doing very well. Sebelum ni kita ada pernah terbaca ya, orang pernah kena scam, pernah kena tipu. Sekarang bila terjadi kepada diri sendiri, apa yang Sarah boleh katakan tentang itu? Macam biasalah, kita semua tahu pasal scam kan. Semua orang pun I rasa akan rasa macam kita selalu aware, kita selalu avoid benda-benda ni. Tapi it could happen to anyone at any time. Scammers ni memang dia dah pandai lah, dia tahu apa yang dia buat. So please eh, orang yang macam dekat luar sana yang tak pernah kena benda ni, janganlah panggil orang yang kena scam ni bodoh. Bagi I, because even if you have a PhD pun, you boleh kena scam. Like it can happen to anyone at any time. Selama ni I tak pernah kena. Memang I rasa macam okay, kena scam ni basically just over the phone, diorang minta duit macam tu je. But no, it's more than that. Kesan mental trauma tu ada. Cara diorang cakap dengan you, diorang tak cakap elok-elok tau. Diorang menjerit-jerit semua, diorang psycho you, buat you rasa macam you ni bersalah, takut, and everything panic. And bila you dah sedar after apa yang dah jadi, you tak boleh percaya yang benda tu just happen. Even sampai until now pun I duk fikir, I duk macam mengulas balik like, apa yang aku buat, kenapa aku buat macam tu. You have so many questions in your head, so many like you're trying to figure out logical answers. Tapi macam itulah dia memang. Selepas dah jadi perkara ni, ada tak Sarah buat tindakan susulan daripada kejadian ini? Okay, of course I buat police report. And then I hope sesiapa yang kena scam lepas ni pun buat je police report. Tak kisahlah nilai duit tu sikit ke banyak ke, just buat police report. I faham korang malu, but just buat police report so that we can help, you know, get rid of these scammers. And the police said that they will get the bank account number and they will buat siasatan lah. Pada scammer tu, tak baiklah buat macam tu. Maybe you guys don't care, but it's really not nice. Memang apa yang korang buat tu korang ajar lah. So I hope ada korang dapat kesedaran sikit. I really hope the police will siasat sepenuhnya mengikut segala peruntukan kanun keseksaan.